Saham Malaysia dibuka rendah pada awal dagangan hari ini berikutan sokongan belian yang lemah. Sehingga pukul 10 pagi tadi, penanda aras FTSE Bursa Malaysia FBM KLCI susut 4.33 mata kepada 1,640.08. Antara saham aktif BJ Corp rata pada 40 sen, CLIQ Warren naik setengah sen menjadi 1 sen dan Tiger susut setengah sen kepada 6 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi HSI HO naik 43 sen kepada RM2.76, HSI HU naik 30 sen menjadi RM1.65 dan Airport naik 30 sen kepada RM5.93.